Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 12,373 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sebenarnya adalah 877,812. Dalam part itu, 17,405 kes baru positif COVID-19 dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes positif sepenuhnya adalah 1,061,476, manakala 6 daripadanya adalah kes import. 1,016 sedang dirawat di ICU, manakala 529 memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan, terdapat 143 kes kematian hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan kes kematian adalah 8,551.